Pulut serunding mula jadi makanan favorite saya sejak kali pertama saya cuba dia. Dia punya masak tak adalah susah, tapi rasa dia punya lah sedap. Jadi saya nak tunjuk resipi ni kat korang dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya kita perlu kisarkan dalam 3 batang serai, lebih sedap. Masukkan juga cili kering yang pedas, masukkan juga beberapa ulas bawang putih dan juga udang kering geragau ni. Lebih udang kering lebih sedap. Masukkan air sikit sebelum kita kisar dia. Kemudian padaskan minyak, masukkan bahan kisar kita, masukkan sedikit air, lepas tu masukkan sedikit serbuk kunyit. Jangan lupa juga 1 sudu besar serbuk jintan manis. Kacau sekejap sebelum kita masukkan gula. Gula ni saya masuk dalam 5 ke 6 sudu, dia memang kena lebih sikit bagi manis sikit. Lepas tu korang masak sampai warna dia agak gelap sebelum masukkan garam dan juga masukkan perasa mengikut cita rasa anda. Kemudian kita boleh masukkan kelapa parut. Peparut ni saya guna sebiji kelapa parut. Lepas tu korang kacau dan masak dia sampai dia agak kering. Jadi untuk pulut dia, saya gunakan 2 cawan pulut yang telah direndam 10 minit, 2 cawan air, kemudian masukkan kita punya daun pandan dan juga masukkan sedikit garam. Lepas tu boleh masukkan dalam 2 sudu santan pekat sebelum kita kacau sekejap dan masak dia punya pulut macam biasa dalam rice cooker je saya pakai. Bila pulut dah siap, dah sejuk, kita kepal-kepalkan dia bentuk bulat lebih kurang macam ni. Lepas tu kita letak kat kita punya serunding kelapa ni. Gaul-gaulkan dia, korang boleh bentukkan dia macam ni bagi merata semua kelapa. Kemudian bolehlah kita hidangkan, makan waktu petang atau buat sarapan pagi pun boleh. Pulut serunding senang je nak buat, korang cuba kat rumah. Selamat mencuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi.